Assalamualaikum viewers, apa khabar? Salam Ramadan. Hari ni menu kita untuk berbuka puasa adalah seri muka jagung. Untuk membuat seri muka jagung, pertama sekali kita perlu buat dasar dia, iaitu bahan pulut dia. Di sini kita ada 1,5 cawan beras pulut yang telah pun direndam selama setengah jam. Okey, sekarang kita masukkan bahan-bahan lain. Kita ada 2 sudu besar minyak masak. Okay. Setengah sudu kecil garam halus. Satu cawan air suam. Satu cawan santan. Okey, semua bahan-bahan ni kita perlu kacaukan menjadi rata supaya garam tu larut dan dia gaul dan sekata lah. Okey, sekarang kita boleh kita boleh kukuskan dia. Dan telah pun mendidih, jadi kita boleh mula kukuskan. So kita ambil bahan pulut tadi tu. Okey, kita kukuskan dia selama 20 minit. Kita nak buat bahagian atas lapisan jagung tu. Jadi kita boleh masukkan semua bahan-bahan dia ya. Sekarang kita perlu masukkan 3 cawan santan. Satu per 4 cawan perisa jagung. Saya gunakan double lion. Suku cawan ya. Okey, masukkan ke dalam blender. Suku cawan air. 3 per 4 cawan gula. Suku sudu kecil garam. Kita gunakan garam halus. Tepung gandum. Kita perlukan 1,5 cawan. Tepung gandum. Okey, tepung jagung kita perlukan 1,5 sudu besar. Okey, tutupkan dengan penutupnya. Kita perlu kisarkan bahan ni menjadi bahan kisar kita tadi tu kita perlu masakkan di atas api yang kecil, atas dalam periuk macam ni. Kita masak sehingga dia menjadi agak pekat. Okey, kemudian kita boleh curahkan ke atas lapisan pulut kita yang telah pun dimasak tadi. Pancuhan jagung kita dah menjadi agak pekat. Jadi sekarang kita boleh tutupkan api. Bahagian pulut ya yang kita dah tanak tadi, kita dah kacau, lepas tu kita dah mampatkan. Jadi sekarang kita perlu gores-goreskan sedikit dengan garpu supaya nanti dia akan melekatlah lapisan yang kita nak letak kejap lagi tu, lapisan jagung tu. Gores sikit-sikit je supaya dia melekat nanti. Okey, sekarang kita boleh curahkan lapisan jagung yang kita buat tadi tu. Yang kita dah masak tadi tu, kita curahkan ke atas lapisan pulut. Okey, kita curahkan sehingga habis kesemuanya. Sekarang kita akan kukuskan selama 40 minit dengan api sederhana. Okey, kita tutupkan penutup dia supaya wap semua akan terkumpul dan akan masak dengan sekata. Dia rupa seri muka jagung kita setelah masak. Okey, kita masak selama 45 minit tadi. Ini dia rupa dia. Dan kita kena pastikan dia betul-betul sejuk sebelum kita boleh mula memotong. Setelah seri muka kita betul-betul sejuk, so kita boleh sisipkan bahagian tepi di keliling loyang ni, kita sisipkan.
Okey, dan kita boleh mula memotong. Okay guys, seri muka jagung kita dah siap. So, jangan lupa like, share dan juga subscribe channel kami. Bye-bye.